Pembukaan loji fabrikasi tenaga semikonduktor 200mm silikon karbida SiC Infineon Technologies di Kulim merupakan satu kejayaan besar buat Kedah dan juga Malaysia. Perdana Menteri berkata loji baru itu menyalahkan kelebihan Malaysia di peringkat global dalam menarik pelaburan. I would say, look, Infineon have decided, surely for good reason, for the infrastructure, for the attractive incentives, which is, of course, we will discuss further, I understand, but for the professionals and workforce, discipline. Perdana Menteri berkata demikian semasa berucap di Majlis Perasmian Infineon Technologies Kulim 3 di Kulim Hightech Park KHTP di Kulim pada Khamis. Beliau berkata kehadiran Infineon di negara ini bersama dengan loji pembuatan terbarunya bukan sahaja menyaksikan penerokaan ke dalam apa yang dianggap sebagai teknologi baru tetapi juga dalam industri yang sangat fokus dan tepat. Beliau juga menegaskan bahawa Malaysia tidak boleh mengharapkan untuk dianggap sebagai pemain yang berjaya dalam teknologi baru ini jika ia terus berfungsi pada kadar biasa. Malaysia now is considered to be a hub for semiconductor industry. And this again is a matter of thanks to all the stakeholders for playing their part. But my concern, as I've said, and I think you can hear it, because for sure that we are not sitting on our laurels.